Hubungan akrab pelaburan Malaysia ke Sri Lanka diterjemah melalui pembinaan kilang minyak pelincir Hyrex Oil hasil usaha sama syarikat Hyrex Oil Sdn Bhd dari Malaysia dan Ceylon Petroleum Corporation, syarikat minyak milik kerajaan Sri Lanka. Usaha itu secara tidak langsung membuka ruang dan galakan kepada syarikat-syarikat lain di Malaysia untuk terus sama melabur dalam pelbagai bidang ekonomi di negara Kepulauan Lautan Hindi itu. Laporan bersama Zubairi Abdullah. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, projek tersebut meningkatkan lagi data pelaburan Malaysia ke Sri Lanka yang sebelum ini berjumlah $2 bilion merangkumi sektor telekomunikasi, minyak dan gas, infrastruktur serta automotif. Berucap sempena Majlis Pecah Tanah Projek Berkenaan yang terletak di daerah Gampaha, jelasnya kilang bernilai $30 juta itu dibina di tapak seluas kira-kira 5 ekar dan dijangka siap akhir 2017, menjadikan syarikat berkenaan menyertai nama-nama besar syarikat Malaysia seperti Dialog Asiata, Khazanah Nasional, MTD Walkers dan Singkong Group yang turut melabur di sini. Hadir sama Menteri Pembangunan Sumber Petroleum Sri Lanka, Chandima Wirakodi dan Pengarah Urusan Kumpulan Hyrex Malaysia, Datuk Hazimah Zainuddin. Hyrex Oil ialah syarikat pengeluar dan pembekal minyak transformer, minyak pelincir dan derivatif petroleum yang diekspor ke lebih 35 negara. Perdagangan Malaysia-Sri Lanka pada tahun lepas berjumlah $570.9 juta dengan nilai ekspor Malaysia ke Sri Lanka sebanyak $481.4 juta manakala nilai import berjumlah $89.5 juta. Malaysia currently has implemented 13 free trade agreements and we look forward to the further expansion of business with Sri Lanka through FTA. Malaysia will continue to promote our bilateral trade relations through our National Trade Promotion Agency, Malaysian External Trade Development Corporation, MATRED. Dalam pada itu, Timbalan Perdana Menteri turut membuat kunjungan hormat ke atas Presiden Sri Lanka, Maithripala Sirisena, di kediaman peribadi beliau pada sebelah petang yang terletak di Mahagama Sekara Mawata, Colombo. Pertemuan yang berlangsung selama 35 minit itu merupakan antara agenda lawatan kerja Datuk Seri Zahid ke Sri Lanka bertujuan mengeratkan lagi hubungan dua hala kedua-dua negara. Laporan Zubairi Abdullah dari Colombo, Sri Lanka untuk berita RTM.